Apa yang gemuk? Betik ke bird? Apa yang gemuk? Betik ke bird yang gemuk? Tu lagi? Wah! Stop, stop. Tu nama dia stop. Kat sini lagi banyak lah. Ada tu kembang. Kembang. Dah jinak dah bird ni. Dia dah pandai makan. Yang tengok dia kembang. Ni dia ambil gambar. Cepat. Nyanya, ni. Nak ikut Nyanya. Ha, ikut Nyanya tu tengok tu. Kat sana pun kembang tu. Ayah nak cakap.